Mari kita lihat 7 warga sekolah di sini. 1 guru besar, 2 guru, 3 pembantu pengurusan murid, 4 kerani, 5 pekerja kantin, 6 pengawal keselamatan, 7 pekerja am. 同学们，这个就是学校里面重要的人。 第一校长，第二老师，第三pembantu pengurusan murid， 就是 BBM， 就是我们好像我们的 kakak Su 跟 kakak Nurul， 第四书记，第五 pekerja kantin 做工的人，第六 pengawal keselamatan 就是那个 guard 顾我们的学校的，第七 pekerja am 就是打扫学校的人。Murid-murid, mari kita lihat nombor 1, kenali warga sekolah, guru besar, guru besar. Apa kerja guru besar? Menguruskan sekolah. Xiaochang. Xiaochang seguan ike xiexiao. Nombor 2. Guru. Guru. Apa tugas guru? Mengajar. Mengajar. Mengajar murid-murid. Nombor 3. Pembantu pengurusan murid, 就是 BBM, membantu guru mengurus murid, 他帮老师照顾学生. Nombor 4, kerani, kerani, melancarkan urusan sekolah. Melancarkan urusan sekolah. 同学们, 他就是 kerani, 书记, 他就是帮老校长做学校的东西, 好像打信等等. Nombor 5, pekerja kantin. Pekerja kantin, menjual makanan dan minuman. 这个卖 在 kantin 卖东西的人， 他有分男的跟女的， 他们的工作就是卖食物， 跟水给同学。 Nombor 6, pengawal keselamatan. Pengawal keselamatan. Murid-murid, ini ialah pengawal keselamatan. Kerjanya ialah mengawasi sekolah. Mengawasi sekolah. 同学们, 这个就是我们学校的 guard, pengawal keselamatan. 他的工作就是顾我们学校的安全. Nombor 7, pekerja am. Pekerja am. Kerjanya membersihkan sekolah. Membersihkan sekolah. 同学们, 这个就是打扫干净我们的学校的. 今天我们练习7个 warga sekolah. 同学们要知道他们的名字 跟他们的工作 或者 peranan mereka di sekolah. Murid-murid, ini ialah buku aktiviti pengurusan diri tahun 3. 同学们, 这个就是 pengurusan diri 的 aktiviti 书. 这个礼拜, 你们的家长有来学校拿了. 这本书是我们要用来练习 pengurusan diri, 因为我们的 buku aktiviti 已经用完了.
这个书就是学校复印给你们的，同学们要好好做功课 ，OK？ 今天我们做第二面，和哪里瓦格舍古拉，同学们读他的字 ，Guru Besar， 然后这个一点一点的，你们用彩色笔写，因为用铅笔写看不到，然后在下面这边。你们就写 Guru Besar 用铅笔，这里就是给你们练习记得我们的 Waga Sekola 有七个，你们做从第二面到第三、第四、第五面 OK？